Okey. Assalamualaikum. Untuk Laplace transform ni, okey, tolong refer pada video ni, okey. So saya bagi ringkasan sedikit, okey. Untuk Laplace transform, kita ada xt, okey. So kita ada xt, okey, kita nak dapatkan Laplace dia, maksudnya kita nak dapatkan dia punya x, s, okey. Jadi nak dapatkan xs, okey. Xs sama juga dengan kamiran daripada minus infinity, infinity, okay, xt, eksponen negatif s, t, dt. Okay, so ini by definition kita boleh dapatkan Laplace transform. Okay, ataupun, okay, ini kita dapatkan Laplace transform by definition, maksudnya kita buat kamiran. Okay, lagi satu, kita boleh terus refer pada table. Okay, so awak tengok table ni, okay. So dia ada Laplace transform pair. Maksudnya dia ada signal dalam time domain. Lepas tu kita nak convert ke Laplace transform, kita nak convert ke S domain. So kita pakai table ni. Okay, you tengok kat sini. Delta T dalam S domain is 1. Okay, eksponen minus AT dalam S domain is 1 per S tambah A. Okay, dan juga dia dah bagi ROC. Okay, nanti saya terangkan macam mana kita nak dapatkan dia punya ROC. Okay. So dalam kelas hari tu kita dah buatkan menggunakan integration kan. Okay. So yang ini untuk contoh dalam video ni semua saya akan terus refer pada table ni. Okay, so saya tak payah buat kamiran. Okay. Okay, contoh dia kan, katalah kita ada. Okay, contoh yang pertama. Okay, so xt kita sama juga dengan eksponen negatif 2t ut. Okay, so kalau by definition, okay, kita kena buat kamiran. Okay, so kita buat kamiran xs equals to kamiran ut, maksudnya start from 0 to infinity. Okay, xt is eksponen negatif 2t darabkan dengan eksponen negatif st dt. Okay, so sama juga dengan kamiran kosong ke infinity, eksponen negatif, okay, 2 tambah s t dt. Okay, so kita kamirkan eksponen ni, kita akan dapat sama juga dengan negatif 1 per, okay, 2 tambah s, okay, eksponen negatif 2 tambah s t, okay, kosong infinity. Okay, jadi sama juga dengan kita gantikan t ni dengan infinity dan kosong. So kita akan dapat negatif 1 per 2 tambah s, okay, eksponen gantikan dengan infinity sebab negatif infinity tolak eksponen kosong. Okay, so kita tahu eksponen negatif infinity is 0, eksponen 0 is 1. Okay, so negatif 1 darabkan dengan negatif ni, so kita dapat 1 per 2 tambah s, ataupun kita susun dia jadi 1 per s tambah 2. Okay, so kita punya xs adalah 1 per s tambah 2 dengan dia punya ROC is greater than minus 2. Okay. Ataupun, okay, kalau you tengok terus daripada table, okay, xt eksponen negatif 2 t ut kan. Awak tengok table yang ini. Okay, so eksponen negatif at. So dalam kes ni, a kita adalah 2. Jadi, xs dia adalah 1 per s tambah 2 dengan ROC lebih besar daripada negatif 2. Okay, so sama macam kita buat ni. Okay, so ini saya tunjuk by definition. Lepas ni saya terus refer pada table. Saya dapat kamiran ya. Kemudian, okay, untuk kita tentukan ROC, okay, okay, kita nak tentukan ROC, okay. So kita ada xs, okay, sama juga dengan kita ada yang atas dengan yang bawah kan. So kita ada ns dan kita ada ds. Okay,
So, yang atas ni adalah 0. Okey. Kita labelkan dalam graf sebagai ni. Yang bawah ni adalah poles. Okey. X. Okey. So, untuk yang ini, XS equal to 1/2. So, maksudnya kita ada yang bawah kan? Atas dia tak ada. Okey. So, kita ada poles dia 1. Jadi, kita punya ROC. Okey. Tengok sini. Okey, ini real. Okey, ini imaginary. Okey, so S is -2. So, sini poles kita -2. Okey, jadi ROC kita, syarat yang pertama dia mesti selari dengan paksi imaginary. Jadi, mesti paksi ni. Okey, so dia mesti paksi ni. Sebab dia mesti selari. Okey, and then yang kedua, kita tengok ini adalah right-sided signal. Okey, sebab dia UT. Okey, jadi ROC kita ke sini. Ke kanan. Okey, so bila ke kanan, ROC kita mesti lagi besar daripada -2. Okey. Okey, so kita tengok yang kedua. Contoh yang kedua kita ada XT. Okey, equals to eksponen -2T UT. Okey, plus eksponen -3T UT. Okey, so saya terus refer pada table untuk dapatkan dia punya XS. XS untuk eksponen -2T dan XS untuk eksponen -3T. Okey, so bila saya refer table, okey, kat sini, okey, eksponen -AT. Jadi kita akan ada 1/S tambah A. Okey, jadi dekat sini kita akan dapat XS dia adalah 1/S tambah 2. Okey, yang sebelah sini kita akan dapat 1/S tambah 3. Okey, jadi XS kita adalah sama juga dengan 1/S tambah 2 tambah 1/S tambah 3. Okey, ini kita pakai dia punya properties, linear properties. Kita akan tengok dalam next lecture. Ini saya nak tunjukkan macam mana kita nak tentukan ROC dan juga poles dan zero dia. Okey, so XS sama juga dengan 1/S tambah 2 tambah 1/S tambah 3. Lepas tu kita, okey, kita samakan dia punya ni, kita tambahkan dia kan. Jadi bila kita tambahkan, okey, so S tambah 2 darab S tambah 3. Betul? So yang atas ni, ini darab ni. So S tambah 3 tambah ni darab ke sini kan. So S tambah 2. So sama juga dengan 2S tambah 5. 3 tambah 2, 5. Bahagikan dengan, okey, S tambah 2, S tambah 3. Okey. So dekat sini kita ada, okey. So yang ini kita punya 0. Okey. Yang ini kita punya pole. Okey. So kita ada 2 pole, 1 0. Okey. So kita plotkan dekat dalam S-plane. Okey. So kita ada real, kita ada imaginary. Okey. So pole kita ada pada -2 dan -3. So here is -2, so sini -3. Okey, dan 0 kita ada pada -5/2. So -5/2 dekat sini. Okey. So ini poles, ini 0. Okey. So macam mana kita nak tentukan dia punya ROC? Okey. Property yang pertama kita tahu ROC dia mesti selari dengan paksi imaginary. Okey, jadi dia mesti macam ni kan. Okey. Dan yang properties yang kedua, okey, ROC tak boleh include poles kat dalam tu. So maksudnya pangkal ni tak boleh ada dalam ROC. Dia boleh jadi boundary tapi dia tak boleh ada kat dalam. Dia adalah sekadar boundary. Okey, 0 boleh ada dalam ROC. Okey, poles tak boleh ada. Okey, dan properties yang seterusnya, okey, kalau signal kita adalah right-sided,
Okay, kalau right-sided signal, okay, poles yang paling kanan tu adalah dia punya yang kita pilih. Poles yang paling kanan. So, antara negatif 2 dan negatif 3, yang paling kanan adalah yang ini, negatif 2. Jadi, ini dia punya ROC dia. Kita nak tahu ke kanan ke kiri. Okay, dia tak boleh ke kiri. Sebab bila ke kiri, dia akan include sekali poles dekat sini. Bila dia ke kiri ni, poles ni akan masuk sekali. So, tak boleh. Okay. Jadi, dia punya ROC dia mesti ke kanan. Okay, itu salah satu cara kita nak tentukan. Okay. So, dia tak boleh ke kiri. Sebab bila ke kiri, dia bertemu dengan satu lagi poles kat dalam ROC. So, tak boleh. Property dia, poles tak boleh ada dalam ROC. Jadi, ROC dia mesti greater than negatif 2. Negatif 3 tak boleh jadi sebab bila negatif 3 dia pergi ke sini, negatif 2 akan ada dekat dalam ROC. Sebab tu dia punya rules dia, properties dia adalah kita ambil yang paling kanan. Bila kita ambil yang paling kanan, takkan ada poles lain dekat dalam ROC. Okay. So, untuk yang ini, dia punya ROC adalah negatif 2 yang ini. Okay. Untuk contoh kedua. Okay. So, kita tengok contoh ketiga. Okay. Contoh ketiga. XT kita sama juga dengan eksponen negatif 3T UT, plus eksponen 2T UT. So, kita dapatkan Laplace untuk dua-dua signal ni. So sini negatif T. Eksponen 2T U negatif T. So bila kita refer pada table ni, kita akan tengok yang eksponen negatif AT, which is 1 per S tambah A. So kita tahu XS untuk yang ini, XS untuk eksponen negatif 3T adalah 1 per S tambah 3. Dan eksponen untuk 2T U negatif T adalah negatif 1 per S tolak 2. So, kita pakai linear properties, kita akan dapat XS sama juga dengan 1 per S tambah 3 tolak 1 per S tolak 2. So kita selesaikan yang ini, yang mana pembawah dia kita ni S tambah 3 S tolak 2. So sini S tolak 2 tolak S tambah 3. Jadi S tolak S kosong, tolak 2, tolak 3, so tolak 5. Per S tambah 3, S tolak 2. So untuk yang ini, kita tak ada 0 0 tak ada. Sebab tak ada komponen S dekat sini. So kita cuma ada 2 pole saja kat sini. Poles ada 2, 0 tak ada. So kita nak tentukan ROC dia. So sini real, sini imaginary. S, real S. So poles kita ada pada negatif 3 dan satu lagi pada 2. So kita ada 2 poles. So macam mana kita nak tahu? Awak tengok yang atas ni. Yang atas ni adalah right sided. Yang atas ni adalah right sided.
Okay, right sided maksudnya dia punya ROC. Okay, ROC dia ke kanan. ROC dia ke kanan. Okay. Bahagian yang kedua ni, okay, dia adalah left sided punya signal. Okay, U negative T. Jadi ROC dia ke kiri. ROC-nya ke kiri. Okay. So, awak nampak dekat sini, dia punya ROC adalah antara negatif 2 dan negatif 3. Dia tak boleh pergi beyond 2. Sebab bila dia pergi beyond 2, poles ni akan ada kat dalam. Sama juga untuk yang ni. Dia tak boleh pergi beyond sini. Sebab nanti negatif 3 akan ada kat dalam ROC. Ingat poles X ni tak boleh ada dalam ROC. Okay. Dia punya syaratnya mesti tak ada poles dalam ROC. Okay. So kalau you buat ada poles dalam ROC, maksudnya you punya ROC tu salah. Okay. So sebab tu ROC untuk yang ini, dia adalah antara negatif 2 dan negatif 3. Dia tak boleh pergi beyond 2 dan beyond negatif 3. Okay, so ROC dia adalah antara negatif 3 dan 2.